Saya Khairul bin Fahmi. Saya berasal daripada Pening. Okey, saya start bekerja menjaga bilik mayat ni pada hujung tahun 2009. Lebih kurang 3 tahun lebih macam itulah. Kalau nak kira pengalaman gangguan-gangguan tu memang tak tahu nak cakap lah. Tapi yang paling saya tak boleh lupa berlaku pada pertengahan tahun lepas. Yang mana waktu tu saya bekerja shift malam. Jadi saya pun jalankan tugas macam biasa, cek persekitaran rumah mayat. Lepas tu saya pun cek dekat bahagian dalam. So waktu saya masuk dekat dalam tu, saya buka pintu, saya ternampak seorang kawan saya ni duduk dekat ujung peti mayat tu. Jadi saya nampak partner saya ni, saya pun niat nak pergi tegur dia lah. Waktu saya pergi kat dia dalam separuh perjalanan macam tu, tiba-tiba dia pusing, dia keluar macam tu je. Tinggalkan saya tanpa macam apa orang cakap, tak indahkan saya. Saya pun jadi pelik, saya panggil-panggil dia pun buat tak tahu. Jadi saya pun rasa hairan, saya nak tahu kenapa dia macam tu. Dia ada masalah ke, ada apa ke, boleh dia kongsi dengan saya. Tapi waktu saya nak keluar ke pintu tu, tiba-tiba bahu belah kanan rasa macam ditepuk 2 kali. Jadi saya berhenti. Saya berhenti, dia tepuk lagi sekali. Saya pun perasaan ingin tahu tu saya buatkan saya pusing ke belakang. Waktu saya pusing je badan saya ke belakang nak tengok apa yang tepuk saya tu. Waktu tu, tak tahu nak cakap lah. Ada satu lembaga betul-betul depan muka saya. Dia punya wajah nak gambarkan macam, nak kata kena bakar pun bukan, kena lenyek trailer pun bukan. Saya tak boleh nak gambarkan macam mana lah perasaan masa tu. Waktu tu saya cuba boleh buat apa, saya tutup mata, saya selawat, saya berzikir, saya baca ayat kursi, apa yang saya tahulah, sebanyak yang mungkin. Lepas tu saya cuba beranikan diri untuk buka balik saya punya mata. Pelan-pelan saya buka mata saya balik. Waktu saya buka mata, saya tengok dia dah tak ada. Jadi rasa macam alhamdulillah dia dah tak ada. So saya pun nak teruskan niat saya untuk pergi cari kawan saya tadilah, partner saya tadi. Waktu saya pusing balik nak buka pintu, lagi sekali betul-betul depan muka saya. Waktu tu ayat kursi tak ke mana, surah-surah apa pun tak ke mana. Yang saya tahu waktu tu tiba-tiba semua gelap. Saya terus pingsan waktu tu. Dah tak boleh, apa pun saya dah tak ingat. Sudah saya pingsan. Waktu saya sedar, dah siang dah. Orang kerumun semua saya lepas tu. Itulah pengalaman saya yang paling saya tak boleh lupa lah. Setiap kali saya masuk kerja, saya akan teringat benda tu. Saya Muhammad Faiz bin Zulkifli, berasal daripada Kuala Lumpur dan dah bertugas sebagai rumah mayat ni selama 2 tahun dah. Pengalaman yang tak dilupakan memang banyak lah. Tapi yang kenangan yang paling pahit bagi saya semenjak saya bertugas di rumah mayat ni, pengalaman yang paling ngeri dalam hidup saya lah. Kalau saya pergi tempat kerja, itulah pengalaman yang saya ingat selama ni. Masa saya bertugas pada Jumaat malam. Waktu saya bertugas seperti biasa, cek fail mayat ataupun cek mayat. Pada petangnya ada satu mayat baru masuk. Saya menguruskan mayat itu pada pendaftaran beliau, mayat baru itu. Dan pada malamnya juga mayat itu mengganggu saya lah. Tiba-tiba peti mayat itu berbunyi dan meronta-ronta meminta tolong. Saya tabahkan diri dan beranikan diri membuka peti mayat yang baru itu. Tiba-tiba tiada mayat itu. Mana mayat yang saya uruskan pada petangnya.
Seterusnya saya menoleh ke belakang dan saya tengok mayat itu yang baru berada di atas stretcher. Saya agak pelik dan heran, mengapa mayat itu berada di atas stretcher sedangkan saya yang menguruskan mayat itu mau masuk ke peti mayat. Seterusnya saya terpaku dan berdiamkan diri dan tak tahu nak buat apa. Masa tu hanya boleh berdoa saja. Dan saya ambil jalan penyelesaian, terus keluar dari bilik mayat itu dan tinggalkan mayat itu di atas stretcher. Pada waktu yang sama, saya terfikir macam mana mayat yang baru saya uruskan itu berada di atas stretcher sedangkan saya sudah kunci peti mayat tu.